Balik rumah Azim. Azim, sana, sana. Sana. Azim. Cerita apa balik rumah tak nak cerita? Jom Azim, jom. Rumah mana rumah? Ada ke sana. Jom. Mama nak minum. Nak minum? Ha, balik rumah dulu. Yaya. Ha, duduk, duduk. Azim, sana balik rumah. Duduk sana, sana. Ada. Cepatlah naik. Oi, bawa sana mana tu? Sini, adik. Adik. Ada, adik. Berhenti tengah jalan pula. Tak bola. Dia cakap, bila aku... Bila aku nak besar, dia cakap. Main juga kan? Mama, nak tengok cerita. Balik rumah lagi. Hazim, sana. No, balik rumah kita. Ha, balik rumah kita sana. Masuk pagar. Ha, hati-hati. Peganglah, simpan nanti. Ha, jom. Jom. Mau buat lautan ni. Ha, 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 langgar kakak pula. Tergolik. Hazim, tepi. Ya. Kau Azim.